Semalam, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia ataupun CIDB telah membuat pemeriksaan di 110 tapak binaan di seluruh negara yang melibatkan 76 penguatkuasa. Daripada jumlah tersebut, pemeriksaan CIDB telah mendapati 21 tapak binaan telah mematuhi SOP yang ditetapkan, manakala 3 tapak binaan tidak patuh kepada SOP dan diberikan amaran, manakala baki 86 tapak binaan tidak beroperasi. Jumlah kumulatif tapak binaan yang telah diperiksa oleh CIDB sehingga hari ini adalah 6,000 tapak binaan. Daripada jumlah tersebut, 934 tapak binaan didapati mematuhi SOP dan 224 tapak binaan tidak patuh dan diberikan amaran. Penguatkuasa CIDB telah mengarahkan 7 tapak binaan untuk ditutup kerana tidak mematuhi SOP, manakala 4,815 tapak binaan masih belum beroperasi. Suka saya nyatakan bahawa SOP tapak binaan ini, iaitu sebelum mereka membuka tapak binaan, pekerja-pekerja warga asing mereka mesti diperiksa ataupun dibuat saringan kesihatan terlebih dulu. Setelah didapati negatif, baru tapak binaan tersebut boleh dibuka dan pekerja boleh memulakan kerja mereka. Itu telah begitu strict SOP yang dikeluarkan oleh CIDB. Sebab itu masih banyak lagi syarikat-syarikat binaan tidak memulakan operasi mereka.